Okay, so beberapa skills untuk kita menulis. Okay, skill yang pertama, kita dah baca lots of articles. So, kita dah ada idea apa kita nak tulis berkaitan apa. Jadi, kita boleh generate idea untuk how to start the writing dengan menggunakan youmaker.com. Okay, so just youmaker.com. Kalau untuk free versions, okay, dia hanya ada beberapa limit sahaja. Okay, kalau kalau yang premium macam saya punya sekarang premium, so dia ada unlimited words lah. Okay, so start your assignment ni. So kita boleh, okay, dalam small box ni kita tulis seperti kita bercakap dengan kawan kita tentang idea apa yang kita nak cakap, kita nak tulis. Okay. Tapi untuk ada idea apa kita nak tulis tu, kita mestilah membaca artikel-artikel atau jurnal-jurnal yang kita dah download semua tu, ataupun tak download pun tak apa. Daripada pembacaan tu, kita tulis seperti kita bersembang dengan kawan kita di dalam petak yang ini. Okay, contohlah, ini asal punya idea, saya ada berkaitan dengan Isaac Newton and his key achievement. Process in which discovered gravity. Lepas tu, saya boleh amend apa lagi saya nak tulis kat sini. Oh, lah terilap. Okay. Contohlah about Sir Isaac Newton. Okay, Sir Isaac Newton. Oops. His theory of relativity. Lepas tu, tulislah apa-apa sekali kita nak tulis. Okay, kemudian kita paragraph ni kita boleh pilihlah kita nak medium or long. So, for example, kita pilih long. Okay, input ni kita boleh also put videos, ya. Maksudnya kita boleh upload video macam mana kita nak upload video. Macam ni video tu macam ni kita nak gunalah. Okay. So, kita boleh write more. So, write more ni nanti sistem AI ni akan tulis untuk kita. Okay. Sistem AI ni akan tulis. Yang bestnya dia adalah free from plagiarism. Okay. Free from plagiarism. Sebab AI ni yang akan generate apa yang kita nak tulis. Okay. Okay, contohlah kita nak tambah dekat sini. Nak tulis dekat sini. Who is Isaac? Newton. Dan kita nak minta dia tulis, minta sistem tu tulis lagi untuk kita. So, kita just click write more. So, nanti sistem akan tuliskan untuk kita. Okay. Alright. Kita biarkan sistem tulis. So, that is all apa yang sistem akan tulis. Okay. So, okay. Katakanlah kita dah semua in the context apa yang ditulis ni adalah in the context of what we want in our writing. Sebab kita sahaja yang tahu konteks penulisan kita. Okay. Jadi katakanlah ini adalah berdasarkan semua konteks penulisan kita. So what we're going to do is that we're going to copy everything up. Okay. Kemudian saya akan pergi kepada InstaText. Okay. InstaText ni adalah satu software di mana dia berfungsi seperti plagiarism juga. Seperti Grammarly juga, di mana fungsi utamanya adalah untuk cek bahasa which is only in English. Okay, kemudian ayat yang sesuai yang masuk di akal lah katanya, dan juga dia juga adalah plagiarism free. So kita akan just press dekat sini. Okay, kemudian kita akan minta sistem ni supaya re-improve kita punya text. Okay, yang ini adalah secara full version. Okay, iaitu saya boleh adjust sebanyak 10,000 perkataan. Okay, tak salah saya kalau kalau free version hanya kepada 100 perkataan macam tu. Okay, tak, saya tak ingat. Okay, so saya akan improve dekat sini. So, apa yang saya rasa sesuai, perubahan cadangan yang diberikan tu sesuai, so saya akan just click. And then, kalau saya rasa ni tak sesuai, saya just perangkah. So, katakanlah saya nak terima semua, so saya just click semua. Okay, so siap. Saya akan copy perkataan ini dan letakkan kepada saya punya Microsoft Word. Okay, so yang penting sekali dalam penulisan kita perlulah ada citation. Okay, kita perlu ada citation dan kita
telah tulis berdasarkan beberapa pembacaan yang kita buat. So, siapa kita nak write? Kita tahu ini siapa idea ni daripada paper-paper yang kita dah baca, tapi siapa kita nak slide. Okay. Untuk saya cari artikel balik daripada yang dah banyak yang saya dah download tu. Okey, untuk siapa saya cite? Okey, contoh. Contohlah perkataan statement yang ini. Okey. Saya nak cite seseorang. Okey, daripada artikel. So saya akan pergi kepada software Ref and Write secara add-in function dalam Microsoft Word. Okey, di mana di sini kita ada paraphrase, word choices, phrase template macam-macam, academic phrase bank. Okey. Kemudian saya akan search. Okey. Provided saya telah upload ke semua artikel-artikel yang saya dah download tersebut ke dalam sistem ini. Okey, jadi sistem ni akan run dan keluarkan semua artikel yang menyatakan idea yang sama terhadap penulisan kita. Okey, so katakanlah ini the first idea, which is daripada artikel yang pertama. Okey, so saya boleh open the original article. Saya boleh tengok betul ke tidak. Oh, ini daripada Mishra and Rohit Mehta. So, macam mana saya nak ni? Okey, artikel ni daripada Scopus, Hireland. Memang sangat sesuai untuk saya cite. Jadi, apa yang kita akan buat adalah kita akan buka Mendeley. Okey, Mendeley for desktop. Okey, Mendeley. Dan semua artikel-artikel itu saya telah upload kepada Mendeley. Okay. Wait. Let me click this one. Okay, daripada Mendeley. So, tadi kita punya artikel tadi adalah daripada siapa? Mishra and Mehta tahun 2017. So, kita hanya cari dekat sini. Mishra and Mehta 2017. So, kita akan cite paper yang ini. So, yes, paper ni dah ada dalam saya punya. So, saya akan pergi dekat sini, pergi dekat references, pergi ke insert citation, go to Mendeley, ini paper kita dah pilih tadi, click cite. So, saya punya statement, grammatically correct, the context of my writing, and I have my citation. Itu cara yang pertama. Okay. Okay, hi. Cara skill kedua untuk kita menulis. Okay. Okay, katakanlah saya ada idea tetapi penulisan saya sepatutnya dalam bahasa Inggeris. Tapi saya tulis idea saya itu dalam bahasa Melayu. Okay, katakanlah ini idea penulisan saya di dalam bahasa Melayu. Okay. Jadi apa yang saya akan buat, saya akan tulis dalam bahasa Melayu sebab idea tengah curah-curah ni. Okay. So, saya akan translatekan dia ke dalam bahasa Inggeris, which is saya akan copy, saya akan select all. Kemudian saya akan pilih kepada translate. Okay, dekat bahagian translator ni, so dia dah detect bahasa Melayu. So, saya nak translatekan dia. Contohlah saya nak translatekan dia ke bahasa, mana pilihlah bahasa apa-apa sebab saya nak tulis dalam bahasa Inggeris. So, saya tulis dia dalam bahasa Inggeris. Mana English? Okay, English. English. Okay, so... Okay, saya setuju dengan ayat dia ni. Okay. So, peringkat seterusnya, saya nak masukkan dia. Okay, so, insert. So, inilah dia telah bertukar ke dalam bahasa Inggeris. Ha, senang. Okay, kemudian katakanlah kita dah check. Kemudian kita nak tukar sinonim word. So, biasalah untuk salah satu kaedah paraphrasing kan. So, dalam perkataan revolution ni katakanlah kita nak tukar. So, saya right click. Saya akan synonyms. Okay, synonym. Kalau saya tak berapa gemar dengan apa yang dikenakan sini, saya akan klik pada thesaurus. So, thesaurus akan keluarkan semua. Okay, dekat sini. Okay, katakanlah saya revolution tu, saya nak pergi kepada rebellion. Okay, so, mana tadi rebel tadi? Rebellion. Okay, so saya just copy. Saya akan tukarkan ini kepada rebellion. Okay, satu. Okay, so seterusnya, katakan saya telah baca artikel dan saya sangat berminat. Contohnya artikel kita adalah ini. Okay, katakanlah ini. So kita sangat berminat dengan statement dia. Yang ini.
strategi portfolio bla bla bla. Okey, saya sangat berminat dengan statement yang ini. Okey, dan saya nak paraphrase-kan dia. Itulah salah satu yang kita perlu ada. Okey. So, untuk saya paraphrase-kan dia, apa yang saya boleh buat adalah saya menggunakan paraphrase itu iaitu Cubeboard. Di antara salah satu yang perlu buat. Okey. So, yang ini adalah yang free version. Okey, secara free version dia punya kita boleh guna limit certain words, okey. Dan juga ada certain function dah kita tak boleh guna. Kalau of course lah, kalau get premium, kita dapat get premium, kita boleh guna semua ni lah. But let's just let's try with free version ni, okay. Kita paste dekat sini. Kita adjust lah sebab kita copy and paste dia kan. Kita adjust dia supaya dia boleh baca. Okay. So kita click paraphrase. So sistem akan paraphrase. Okay. Mungkin kadang-kadang dia punya statement ayat ke macam tak berapa nak sesuai. Okay. Macam tak berapa nak sesuai, kita nak ubah kepada a decade. Kita nak tukar kepada period contohlah. Theory or situation. Paradigm of the situation. Okay, kita nak tukar social and cultural, social cultural kita nak kata. Okay. So, kita dah suka dengan ini. So, what I'm going to do, saya akan copy. Saya nak check dia punya sentence structure dia ni sesuai ke tidak. Jadi saya akan keluar kepada InstaText. Okay. So untuk yang ini, saya akan paste dekat sini. Improve text. Okay. So sistem akan betulkan. So kalau kita setuju dengan apa yang sistem ni, so kita boleh click all lah. So kalau kita nak satu per satu, kita just click one by one lah. Okay. So, katakanlah kita nak select all, just approve all, copy. Kemudian, kita tulislah ke dalam penulis kita. Seperti biasa, untuk kita cari siapa yang menyatakan share the similar idea with this. Kita select all the statements that we want, go to ref and write, provided that we already upload all the materials in our dashboard. Okay, and don't forget to save setting. Okay, then go to search, and then system ref and write akan search siapa yang kita rasa sesuai. So kita nak, mungkinlah kita nak kata ni, kita nak ni site paper inquiry based learning as facilitator. So kita pergi dekat sini, akan space, pergi ke reference, pergi ke insert citation, which kita akan menggunakan Mendeley. So, katakanlah paper tu tajuknya adalah inquiry-based learning. Alright. Inquiry-based learning. So, inquiry-based learning ni adalah yang ini. So, saya klik yang ini. Saya dah jumpa. Saya tekan site. Sistem tekan site. And, kenapa saya suka menggunakan Mendeley? Lagi. Sebab, dia boleh include terus insert bibliografi. So, kita boleh terus masukkan bibliografi according to apa style yang kita nak. IPA6, IPA7, IEE. So, kita boleh pilih lah apa yang kita nak. Alright. So, that is the second skills.